Sebanyak 14 khazanah peninggalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sebelum ini dipamerkan di Galeri Nur Raudah di Ampang dipindahkan ke Galeri Pengurusan GISB di Rawang, Selangor. Pameran berkenaan bagi memperingati serta menambahkan kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mendidik masyarakat. Konvoi itu membabitkan 14 buah kereta mewah membawa setiap satu khazanah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan 10 buah motosikal berkuasa tinggi. Pemindahan ke galeri pameran itu dilakukan bagi tujuan tatapan masyarakat untuk meningkatkan semangat cinta Rasul yang kian pudar. Ia juga adalah inisiatif untuk menyebarkan dakwah dan pengetahuan kepada umum. Tujuan utamanya ialah untuk kita membalasi kecintaan kita pada baginda Rasul, iaitu manusia agung yang diciptakan oleh Allah, yang baginda menyayangi kita lebih daripada ibu ayah kita mencintai kita. Maka tidak ada orang lainlah untuk kita persembahkan kasih sayang, kecintaan, kerinduan iaitu kepada baginda Rasul yang menjadi penyelamat kita di dunia lebih-lebih di akhirat. Galeri ini juga mempamerkan hadiah dari Museum Khazanah Rasulullah di Madinah, Arab Saudi, iaitu penceritaan pembinaan Masjid Nabawi yang diterjemahkan dalam bentuk replika. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.